Seorang kaki tangan awam dan adik iparnya direman 5 hari oleh Mahkamah Magistrate Kuala Terengganu bermula hari ini bagi membantu siasatan kes salah guna kuasa. Ia berkaitan beberapa perolehan pembekalan di sebuah jabatan persekutuan sejak tahun 2019. Perintah reman dikeluarkan terhadap Ketua Pembantu Tadbir 44 tahun dan pemilik syarikat 39 tahun. Masing-masing ditahan petang semalam di Pejabat Seranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Terengganu ketika hadir memberi keterangan. Kes salah guna kuasa itu dipercayai telah berlaku melibatkan lebih 10 perolehan pembekalan yang keseluruhannya mencecah kira-kira RM30,000. Kes disiasat mengikut Seksyen 23-1 Akta SPRM 2009. Sabit kesalahan dipenjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana yang lebih tinggi.